Walaupun Nabi adalah manusia dan makhluk pertama yang Allah ciptakan yang akan melangkahkan kaki, merasmikan syurga. Di belakang Nabi VIP umat Muhammad. Kemudian Nabi SAW bila sampai di hujung sirat, itulah, di situlah pintu syurga. Habis sirat, ada pintu syurga. Tapi tak masuk lagi. Ruang nak masuk ke dalam pun masih jauh. Tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpaling menghadap sirat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ummati, rabbi ummati. Walaupun Nabi tak sebut ummati ummati, tetapi doa Nabi ialah, wahai Allah, selamatkanlah umat aku. Begitulah teringatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Banyak orang daripada hidup Nabi sampai mahsyar, ingat ke kita.